Selamat sejahtera saya ucapkan kepada semua murid-murid pendidikan moral tingkatan. Pada hari ini kita akan mempelajari tentang unit 9 iaitu hargai alam warisan kita. Jadi panduan pelajar, tawaran murid untuk pelajar sila teks pendidikan moral tingkatan buka kerana nota anda juga. Kita yang diberikan ini juga adalah dalam teks. Jadi bidang pembelajaran unit 9 ini di bawah bidang hubungan antara diri di dalam Baiklah, murid-murid, mari kita mulai pelajaran nota yang pertama, iaitu peranan anda. Siapa? Diri kita lah, anda. Dan juga masyarakat dalam lintungi alam sekitar. Baik, yang pertama, jika anda perhatikan di sini, peranan kita ialah tidak buang sampah ke dalam sungai tahu, atau, atau rongkat. Jika anda perasan, sungai kita semakin lama, saban hari, saban terjemah. Eh, ini kerana sikap masyarakat atau individu yang tidak bertanggungjawab buang sampah ke dalam. Kita sebagai rakyat Malaysia tidak marah pada sekiranya kita atau masyarakat datang untuk melancung ke sesuatu tempat seperti sungai, air terjun, pantai dan sebagainya. Tak berpiknik pun boleh tiada masalah. Tetapi, anda melakukan aktiviti seperti ni, buat BBQ ke apa sila pastikan anda menjaga kebersihan jika tidak akan berlaku pencemaran akan berlaku kesan yang buruk pada kehidupan manusia. begitu juga dengan kawasan perumahan ni. jangan buang sampah di dalam longkang Kesian. nanti kalau hujan lebat, berpanjangan, tiba-tiba kawasan kediaman alamatnya rumah anda yang banjir kalau macam tu anda. Yang kedua kita digalakkan untuk menanam tanamlah pokok di sekeliling kawasan kediaman rumah anda pokok apa cikgu saya nak tanam pokok yang membekalkan kandungan oksigen yang banyak. pokok-pokok ini mampu untuk uh, melindungi cuaca daripada cuaca panas lah okay? Okay, kita tanam pokok sesuatu itu jadi rendah perdu maksudnya tempat kita ah ha, biasanya kalau awak tengok di tepi-tepi jalan apa yang ha, kerajaan cuba buat eh pihak majlis raya cuba buat tanam pokok tepi jalan okey tujuannya supaya itu berduk ya yeah? suasana ini yang ketiga pergotoranyo menghasilkan alam sekitar bagaimana kita nak bergotong royong membersihkan alam sekitar. Sebenarnya aktiviti gotong royong ini boleh dilakukan antara kita bersama masyarakat. Kamu patut mengikuti aktiviti masyarakat bersihkan kawasan kediaman, bersihkan longkang, okay? bersihkan seluruh kawasan pertanian, bersihkan seluruh kawasan tempat riadah dalam taman permainan. Eh? Itu adalah penting. Dan pastikan keindahan alam sekitar itu sentiasa dalam keadaan bersih dan cantik. Yang keempat, tidak melakukan pembakaran terbuka. Ini awak sapu sampah, tepang pupuk, dan bakar sampah secara tempat boleh menyebabkan lakunya pencemaran udara. Contohnya Jerman Kita, negara kita pernah mengalami musim jerm akibat pembakaran. Walaupun ha, negara jiran bakar hutan secara tempat, asapnya itu puluh udara dan merebak ke negara kita. Bila merebak ke negara kita, kita mengalami musibah jerm. Okay, pun boleh menyebabkan penyakit lah. Okay? jangan main-main dengan udara yang buruk. Itu. Baik, yang seterusnya mengamalkan 5R seperti reading, repair, use, reduce, recycle. Anda menggunakan barang terpakai. Contohnya kertas. boleh kita gunakan okay, kalau dah tak pakai. Boleh kita kita semula. Boleh kita uh, gunakan semula dengan menghasilkan sesuatu bahan. Bahan seperti kerang tangan, bahan seperti alat tulis. Okey, contoh lain tin asalkan sebagai tempat letak pensel, alat tulis ataupun botol plastik besar jadikan dia sebagai pasu. Pasu nak tanam pokok pakai botol air ha, sekarang dalam YouTube banyak eh nak ha, cara cucuk, bercucuk tanam dengan menggunakan alat-alat ha, sisa pecah. Jadi itu adalah salah satu cara kita melindungi alam sekitar. Lakukan bumi hijaulah 5A. Dan terakhir sekali ialah melaporkan kegiatan yang menjejaskan alam sekitar. Jika ada yang anda nampak, orang atau pihak yang tidak bertanggungjawab, cuba memusnahkan alam sekitar dengan membuang sisa toksik ke sungai ataupun lakukan aktiviti pembakaran hutan secara terbuka. Hutan eh, hutan. Hutan secara terbuka. Okay. Keluarga asap kilang yang berlebihan di udara anda boleh tangkap gambar, anda boleh recall orang-orang yang bertanggungjawab, lah, pihak-pihak yang bertanggungjawab supaya mereka akan akan. Baik, seterusnya kita pergi kepada langkah kepada kerajaan dalam melindungi alam sekitar. Anda ingat uh, kerajaan tidak buat kerja. Sebenarnya kerajaan buat kerja eh, dalam senyap. Iaitu pastikan alam sekitar kita ni dalam keadaan bersih selamat. Eh, selagi mana aktiviti manusia itu dapat dikawal. Eh? Jika aktiviti manusia tidak dapat dikawal, maka berlakulah pencemaran alam sekitar. Baik, yang pertama, Jabatan Perlindungan Hidupan Liar dan Taman Negara iaitu Perhilitan. perhilitan ini adalah bertanggungjawab untuk melindungi hidupan liar dan habitatnya termasuk Taman Negara. Baik, Taman Negara di Malaysia, di semenanjung Malaysia terletak di kawasan Jerantut Pahang. Eh, di mana uniknya Taman Negara ini ada percantuman apa sungai. Apa pencampuran sungai? Pencampuran antara sungai air jernih dengan sungai air keruh. Bila dia bercampur, dia bertembung tu, dia nampak macam cantik laluan dia. Air tu bila bertembung. Eh? Jadi, di dalam taman negara itu, di situlah tempat kehidupan dia. Eh? Jadi, perhilitan ini sentiasa jaga. Tan. Sentiasa jaga kehidupan dia dan habitatnya. Contoh lain, di Tasik Kenyai. Di Tasik Kenyai pun ada Eh, Tapi di bawah kejora lah Kerajaan Negeri Tengganu ha, Mereka menjaga pulau-pulau Di kawasan tasik Tasik buatan Jadi di situ adalah juga Habitat-habitat Tanaman-tanaman -habitat, ha, herba Herba yang mereka lindungi Supaya boleh dipasarkan okay? Supaya boleh menjadi stok Ataupun supaya boleh ha, Dijadikan contoh Untuk tontonan pelancongan ha, Jadi cikgu syarankan datang lah ke taman negara ataupun tasik kecil. Sabah Sarawak sudah semestinya mempunyai keunikan eh tan, okay, yang mana terdapat hidupan liar dan habitat tan yang dilindungi. Jadi kita tidak heranlah kalau kita tinggal di kawasan dalam kawasan uh, hulu ataupun pengalaman tapi bagi murid-murid tinggal di kawasan pandah mereka agak jakun sedikit eh jakun sikit ke jakun banyak hanya di sini. Baik, langkah seterusnya iaitu itu di bawah Jabatan Alam Sekitar. Rasanya semua negeri mempunyai Jabatan Alam Sekitar yang kita panggil sebagai JAS. JAS bukan JAS, JAS. Eh, JAS apa tanggungjawab dia? Mencegah dan kawal pencemaran alam sekeliling. Ha, jika ada aktiviti. Okey, jika ada aktiviti ataupun kekuatan yang mencemar ke alam sekitar, dialah bertanggungjawab. Dia yang akan mengambilkan tindakan eh dan juga jika ada pencemaran alam sekitar. Tahun-tahun yang lepas kita ada uh, pencemaran industri disebabkan oleh uh, buangan bahan sisa toksik ke sungai King Kim. Uh, menyebabkan ramai yang terkorban. Salah satunya mangsanya ialah murid-murid mangsa sekolah eh. Jadi ni peranan JS. Yang seterusnya Jabatan Perhutanan Semenanjung Malaysia JPSM. Sabah Sarawak pun dia ada jabatan juga. Dia tugasnya jagalah sumber hutan. Sumber hutan ni banyak. Sumber kanan, sumber hutan, sumber perubatan yang datangnya daripada contohnya tanaman herbal lah. Okey, tongkat ali, tongkat cipat dan sebagainya. Baik, jika anda tengok badan bukan kerajaan pun ambil serta. Pihak swasta ni ingat duduk diam ke kalau alam sekitar tercemar. Mereka pun turut serta. Yang pertama gambar tapir tu. Apa logo gambar tapir tu? Tapir tu tenuk. Ha, yang pertama ni iaitu Persatuan Pencipta Alam Malaysia. Apa mereka buat? Okay, mereka mengetengahkan isu berkaitan dengan alam sekitar di Malaysia termasuk konservasi habitat okay, dan pendidikan alam sekitar. Biasanya persatuan sahabat alam Malaysia ni, okay, persatuan pencinta alam Malaysia ni, dia akan membuat uh, penceramah. Dia akan ceramah lah bagi kempen. Ataupun dia berjumpa dengan orang ramai menunjukkan gambar cemaran alam sekitar. Okay, tunjukkan hutan. Okay, tunjukkan habitat haiwan yang semakin lama semakin nah, ini tanggungjawab dia dalam menyedarkan masyarakat. Baik, sahabat alam dia buat apa? Sahabat alam dia bertanggungjawab untuk meningkatkan usaha memelihara dan memelihara jenis hutan dan sumber asli. Maknanya, sahabat alam Malaysia ini bertanggungjawab untuk jaga hutan. Bertanggungjawab untuk memulihkan hutan. Maksudnya, dia menolong pihak kerajaan, JAS, perhitan dan sebagainya untuk uh, menanam semula yang ditepang. Okay. Memastikan hutan itu dalam keadaan selamat. Itu tanggungjawab sahabat alam Malaysia di bawah uh, kerjasama dengan kerajaan yang berkaitan. Dan yang terakhir sekali ialah World Wide Fund of Nation for Nation ataupun kita panggil sebagai WWF yang bertanggungjawab untuk menyedarkan orang ramai tentang kepentingan penjagaan alam sekitar. Sebenarnya WWF ni di peringkat antarabangsa. Okay? Di peringkat antarabangsa memang tiap-tiap tahun, setiap masa mereka akan buat satu video. Ada lagi video YouTube tu terlalu banyak. Awak boleh tengoklah video-video kesedaran kaitan pencemaran alam sekitar. Video-video supaya masyarakat dunia sedar bahawa aktiviti manusia ataupun pembangunan yang menyebabkan berlaku pencemaran. Baik, nota yang terakhir yang anda boleh tengok ialah kesan-kesan aktiviti manusia. Okey, Apakah kesan-kesan aktiviti manusia yang pertama habitat tumbuh-tumbuhan dan hidupan dia akan musnah? itulah lah, Okay. Haiwan pun tak ada tempat tinggal. Pokok pun mati sebab semua pokok ditebang. Yang kedua, spesies tumbuhan dan hewan liar berkurangan. Memang betul. Awak tak akan jumpa binatang-binatang haiwan-haiwan liar ini. Okay. kerana tempat tinggal dia musnah. Yang awak nampak sekarang, kera, lotong, monyet. Ha, mereka tak ada kawasan tempat tinggal. Dia datang ke rumah Dia datang ke sekolah kadang-kadang. Eh? -kadang. Ha? Sebab tempat tinggal dia, dia musnahkan. Yang ketiga, jumlah oksigen berkurangan. Yes, betul hutan ni besar eh? hutan ni menyebabkan kita kalau duduk dalam hutan kita dalam keadaan sejuk tapi bila pokok semua tebang ditebang kuasa hutan itu menjadi panas bila kuasa hutan itu menjadi panas jadi kuasa itu bertambah wah, kurangnya oksigen bertambahnya gas karbon dioksida itu yang menyebabkan panas ok dan yang keempat jumlah karbon dioksida bertambah macam saya katakan tadi lah bila kita tebang pokok kat hutan tapi itu akan menjadi gondol. Bila gondol botak licin, dia menjadi panas bila musim panas. Dan bila hujan lebat, dia akan menyebabkan kejadian Tanah Nampak tak? sangat mengerikan. Dan yang terakhir ialah hakisan tanah. Hakisan tanah tadi seperti yang saya katakan juga tadi. Kalau musim hujan, sang hutan yang telah ditebang, hujan lebat tak berhenti-henti. Boleh menyebabkan banjir lumpur. Mula tanah runtuh. Dan uh, banjir lumpur. Uh, ha, banjir lumpur ni air yang dibawa, air hujan yang dibawa di kawasan hutan yang telah ditebang. Jadi sangat kesianlah bagi mereka yang tinggal di kawasan hutan. Jadi murid-murid, saya minta kepada anda. Marilah kita sama-sama menjaga kesihatan kita agar keseimbangan ekosistem alam sekitar itu dapat kita jaga. Jika tidak, siapa nak jaga lagi? Eh? Jika anda, tikan rakan-rakan anda membuang sampah rata-rata tempat, walaupun di sekolah, tegurlah rakan-rakan anda supaya nilai mencintai alam sekitar itu dapat dipupuk dalam diri kita semua. Sekian saja pelajaran kita pada hari ini daripada Cikgu Khairul. Saya ucapkan terima kasih. Semoga anda semua faham dengan pelajaran pada hari ini.